Inilah dia nih pasukan yang nyuri-nyurikan orang. Muka, ada penampang muka. Tuh lagi saya seko. Yang tuh yang angkat tangan tuh. Ya nyuri ayam tuh biasa. Tuh kan nyuri ayam ya biasa tuh. Aku masuk TikTok Yang nyuri bibit. Oh, mana memang kayu lu? Dwi suka nyuri bibit ya kalau itu muka penampang. Itu tahu makan magang tuh.